Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita tuan-tuan perempuan. Video kali ni saya nak share kenapa sekarang ni kita selalu sakit. Batuk, selalu batuk lah. Kalau orang dewasa pun selalu sakit batuk. Kanak-kanak lagi lah. Anak-anak kita lagi kerap batuk. Kalau tak percaya, cuba pergi ke klinik kerajaan atau klinik swasta. Cukup ramai kanak-kanak batuk. Sebab apa? Sebab rumah kita berhabuk. Sekarang ni dunia dah kotor. Udara dah kotor sangat. Lebih-lebihnya rumah yang bila waktu siang dia buka pintu, waktu malam dia buka pintu tingkap. Lepas tu bila dia tidur dalam keadaan habuk saja. Saya akan buktikan. Sekarang dalam keadaan terang, lampu terang, awak tak nampak nampak? Lampu terang, tak nampak habuk. Kita ingat rumah kita bersih. Kita ingat udara kita bersih. Salah. Jadi kepada mak bapak, kepada yang dah bergelar bapak, dah bergelar ibu, sila beli aircon. Waktu malam, bukalah aircon. Waktu malam, masa tidur, masa anak-anak tidur, guna aircon. Sebab apa? Aircon ni dia boleh sedut habuk. Bukanlah maksimum. Sekurang-kurangnya boleh membantu. Saya akan buktikan kejap lagi. Rumah saya waktu malam, saya guna 4 unit aircon. Itu pun habuk masih banyak. Anak saya yang Ishraf nombor 4 tu, anak saya yang bongsu, baru lepas baik batuk. Hari ni tak sekolah kan? Dah 2 hari MC tak sekolah, batuk. Selalu batuk sebab apa? Habuk, nanti saya buktikan. Jadi dalam keadaan saya buka aircon 4 biji pun habuk masih banyak. Macam mana pula anda yang tidur dalam keadaan tak buka aircon dan rumah tiada aircon langsung, anda sedut habuk sajalah paru-paru tu. Macam mana nak sihat macam tu? Cadar kita, tilam kita, bantal kita, pakaian kita, langsir rumah, kapet kita, habuk sahaja. Sebab apa? Sebab jenis anda mungkin waktu siang buka pintu tingkap, waktu malam buka pintu tingkap, nak tidur baru tutup. Tak percaya kan? Nampak bersih. Saya on aircon 1 biji. Saya on 4 biji aircon pun still berhabuk rumah saya cukup banyak. Ni saya buktikan. 1 aircon tu, 2 aircon 2.5 horsepower. Tujuan saya switch on aircon tu sebab nak udara bersih. Tapi tak bersih mana pun. Ni ada lagi ni, Kowe ni. Ini pun bagi saya tak adalah kuat mana pun. Dalam bilik lagi ada aircon, dalam bilik ni lagi ada aircon. Saya nak udara bersih, tapi sebenarnya tak bersih mana pun. Okey, saya buktikan Saya tutup lampu. Okay. Saya guna lampu ni, senang. Bayang. Okay, saya tutup lampu. Okey. Dah gelap kan? Okey. Nampak tu? Nampak tak yang kat kamera tu? Habuk. Nampak tak terbang? Nampak tak kamera tu? Nampak tu? Banyak habuk. Okey, meh. Kita juga dekat bawah aircon tu. Dekat bawah aircon. Okey, ni aircon 2.5 horsepower. Nampak yang? Nampak tak habuk? Okey, nampak habuk tak? Di tepi yang. Nampak tak? Dekat kamera mungkin tak nampak, tapi sini banyak Saya lowkan sikit. Nampak habuk? Terang. Nampak? Habuk saja. Jadi aircon ni function dia akan sedut habuk. Bukan maksimum pun, tapi sekurang-kurangnya membantu. Ni sini. Bayang tu, nampak habuk? Nampak tak habuk? Nampak? Kat kamera tu. Okey. Habuk ni dia pergi ke mana? Dia pergi ke sana. Ke aircon ya. Dia pergi ke aircon. Jadi aircon tu sedut habuk. Bayang. Banyak habuk. Inilah yang kita sedut hari-hari. Waktu tidur kita sedut. Waktu kita tengok TV kita sedut. Waktu kita makan kita sedut. Dan sekarang pun saya tengah sedut habuk. Nampak bayang? Nampak habuk tu pergi mana? Dia pergi ke aircon. Sebab apa? Sebab aircon ni dia sedut habuk. Ambil sini. Ya. Ni
Ni okay, nampak yang? Nampak tak habuk? Banyak tak? Dia pergi ke mana? Dia terbang ke mana? Ke aircon kan? Nampak? Habuk tu terbang ke aircon. Sebab apa? Aircon ni sedut habuk. Sebab tu rumah kena ada aircon. Dan saya setting. Saya setting tak tinggi pun. Mesti ya. Nampak berapa saya setting? Nampak yang? Clear? 29. 29. Aircon ni bukan untuk sejuk, untuk nyaman, selesa, dan yang paling penting dia boleh sedut habuk. Yang ni, yang dalam ni. Ya. Siap. Nampak tu. Nampak habuk yang? Tak nampak. Tak nampak ni. Nampak tak? Banyak habuk ni, halus ni. Nampak tak? Sini. Ni nampak tu. Nampak tak habuk tu? Nampak? Habuk tu hala ke mana? Ke mana? Aircon. Tunjuk aircon tu. Ni 2 horsepower. Sebenarnya kita ni banyak sakit, manusia banyak sakit sebab dalam rumah banyak habuk. Ni bilik. Tidur. Nampak tak? Habuk saja, nampak yang? Nampak habuk tu? Belakang lampu nampak? Nampak tak habuk kat lampu ni? Nampak? Dia pergi ke mana? Itu aircon 2.5 horsepower. Aircon nampak? Ni, nampak aircon? Ya. Sini depan, sini pun sini. Nampak aircon ni? Nampak dia pergi aircon, nampak? Halus habuk. Nampak tak video? Jom yang. Okey. Dan setting pula bukan sejuk mana pun setting. Ni nyaman je. Tengok anak kita yang pakai selimut yang. Nampak pakai selimut. Kan? Sejuk sayang? Sejuk. Yang tengok setting berapa? Berapa setting kau? Tak nampak. Gelap lah ya. Nampak? 28. Nampak 28? Setting 28 je. Bilik kecil horsepower besar, dia sejuk walaupun 28. Anak saya selimut pergi gebar. Nampak habuk yang? Nampak tu? Clear tak? Tapi habuk pergi ke mana? Dia pergi ke aircon. Jadi aircon ni function sedut habuk. Teruk tu zaman sekarang. Teruk betul udara. Kedip-kedip tu ya. Jadi function aircon bukan untuk sejuk saja, tapi untuk jaga kesihatan kita, untuk sedut habuk dalam rumah. Dan sekarang ni dalam keadaan terang tak nampak habuk pun, tak nampak habuk. Tapi sebenarnya habuk tu ada cukup banyak dan saya sedang sedut habuk. Family saya sedang sedut habuk. Mungkin anda juga sama, anda sedang sedut habuk, tapi anda tak perasan, anda tak nampak sebab terlampau halus. Saya okey nampak sebab saya guna lampu ni. Lampu Hilti ni. Lampu ni mahal ya. Saya guna lampu ni, jadi sebenarnya nampak lah. Saya tunjuk kat anda supaya anda pun boleh nampak juga. Jadi moral of the story, pertama, macam mana nak buang habuk dalam rumah, mesti ada exhaust fan. Kalau boleh kurangkan buka pintu tingkap. Kalau boleh waktu siang atau waktu malam, kurangkan buka pintu tingkap. Tingkap buka mana yang perlu saja, ataupun jangan buka. Pintu jangan buka. Sebab apa? Habuk akan masuk. Jadi untuk mencegah, bukanlah pencegahan yang sangat bagus, tapi sekurang-kurangnya ada device untuk cegah habuk. Ni yang ni exhaust fan. Exhaust fan. Jadi waktu siang switch on dia. Tu. Bayang. Waktu siang anda switch on exhaust fan supaya dia boleh buang habuk, dia sedut habuk. Mana benda habuk dalam rumah ni, dalam rumah anda, dalam rumah saya,
Exhaust fan ni dia akan sedut dalam kadar yang sangat banyak. Dia sedut, dia buang, dia buang keluar. Jadi kalau nak bagus, dalam rumah banyakkan exhaust fan. Dalam rumah banyakkan pakai exhaust fan. Bila anda buka exhaust fan tu, habuk tu dia akan sedut. Okey, jom tunjuk contohlah. Ini pun bukan boleh pakai sangat pun ni. Bukan kuat sangat pun ni. Coil ni, nampak yang coil. Clear. Bukan boleh pakai sangat pun. Aircon dia sedut habuk tapi bukan kuat. Boleh lah daripada tak ada. Sebaik-baiknya biarlah ada aircon. Daripada walaupun tak kuat, sekurang-kurangnya dia sedut habuk tu. Bersih lah juga. Ni yang paling kuat exhaust fan. Yang tutup lampunya. Kaki angkat je. Tak nak nampak ibu dah. Ibu. Okey. Rambut tak kat sini. Nampak habuk. Nampak habuk je kan? Nampak tak habuk tu? Tak nampak sangat. Ni terbang. Sikit je lah. Yalah. Yang boleh bunga yang. Contohlah. Okey, nampak habuk yang? Nampak habuk tak? Nampak tak? Kat lampu ni. Nampak? Okey, on exhaust fan. Nampak habuk pergi mana? Tak perlu sangat. Nampak? Dah tak ada dah. Dia sedut kan? Tadi banyak habuk kan? Sekali lagi Habuk kan? Habuk kan? Nampak tak? Di kamera tak nampak sangat. Okey, sekali lagi. Okay, nampak tak habuk tu? Tekan. Nampak tak? Nampak Okey, stay situ. Buka exhaust fan. Stay situ. Habuk makin sikit. Nampak tak dekat video? Nampak tak dekat video? Makin sikit tak? Okey, semakin hilang. Nampak dia semakin hilang. Betul tak dekat video tu? Nampak dia semakin hilang. Tadi ada banyak habuk. Sekarang tak banyak habuk kan? Sikit kan? Sebab dia sedut. Exhaust fan ni. Jadi pembasmi habuk yang paling baik adalah ni, exhaust fan. Ni pembasmi habuk yang paling baik. Jadi kalau rumah anda tak ada aircon, pastikan pasang exhaust fan banyak. Waktu siang tak pakai aircon kan? Waktu siang switch off aircon, tapi mesti switch on exhaust fan. Rumah saya ada 3 exhaust fan. Dekat dapur 2, dekat dapur 1, dekat sini 1. Jadi pasang exhaust fan. Kalau boleh lagi banyak lagi bagus. Setiap bilik, setiap toilet, setiap kitchen, dapur pasang exhaust fan. Jadi bila exhaust fan ni ada, habuk dalam rumah dapat diminimalkan. Tapi kalau buka aircon, kalau anda switch on aircon, exhaust fan jangan buka. Nanti sejuk akan buang keluar. Aircon tak boleh cut off, aircon akan jalan saja. Bil akan melambung pula. Okey. Sekian pelajaran saya sharing kepada anda. Jadi kalau anak-anak anda selalu batuk, selalu sakit, mungkin sebab rumah anda banyak habuk. Option 1, pasang aircon. Pasang aircon supaya aircon tu boleh sedut habuk. Walaupun tak tinggi, tapi at least adalah device yang boleh sedut habuk. Keduanya, pasang benda ni. Exhaust fan dipasang. Sebab bila pasang exhaust fan, insya-Allah bukan habuk saja, haba panas, bau busuk dalam rumah, semua dia akan buang keluar. Okey, sekian perkongsian saya. Semoga memberi manfaat terbaik.